time I pakai main claw machine, dapat yang ni. Dapat ni. Kalau tidak nak nak lagi satu cue postcard, iaitu itu figurine, kalau tak silap Thor. Ada figurine lain tapi itu Disney punya, macam Alice in Wonderland apa semua. Lepas tu try yang Thor tu tak dapat, asyik-asyik tak dapat. Last sekali I dapat yang ni, which is Dragon Ball. Tak tahu dalam dia sama ke tak, tapi Dragon Ball Piccolo. Cantik. Kotak dia berat, so mungkin betul punya. Then dia punya ni, material dia tulis kat sini PVC ABS plastik. Ni kira baru juga ni, manufacturing date dia. Lepas tu dia tulis kat sini Bandai Spirit. Padahal ini rasanya made in China punya. Tapi for the first time I dapat dengan, memang I nak figurine yang jenis cue postcard, jenis-jenis macam ni. Sebab kat luar harga, kalau korang tengok, paling pun 20 lebih, 30 lebih, 40. Paling murah. Itu paling murah. Kalau nak murah lagi tu yang senang, color senang turun. Tapi yang ni, I got this one. It's a Dragon Ball. Kalau ada Harry Potter punya, mungkin I tak dapat kot. Tapi walaupun tak minat bukan tak minat, tapi tak berapa minat dengan Dragon Ball. Kurang sikit lah. Macam I lebih minat lain kot. Tapi suka juga Dragon Ball ni. Cuma tak follow full sangat. So I dapat the Piccolo one. So nanti kita akan buat unboxing dan tengok apa dalam ni ada. Lepas tu lepas dapat ni, I beli satu lagi, iaitu case for my phone S20 FE. Sebab kat sini, kat Malaysia ni susah nak cari. Tadi pun pergi 2-3 kedai tak ada. Dan yang ni kira safety lah sikit daripada yang lagi satu tu. Dia macam kurang, dia nipis dia punya material dia. Lepas tu yang ni dia boleh protect kamera dan dia tebal. So itu karakteristik yang I nak dekat dalam untuk case. So ini adalah ditulis sini, TPU material protect your smartphone safely and lightly. So ni daripada, kat sini tulis produk Molan Kano. Tapi rasa yang murah punya kot, maksudnya yang made in China punya. Tapi dia punya jenama ni Molan Kano Korea, from Korea. Bukan sebab tu dia I ambil tau, tapi sebab dia comel gambar We Bears ni. Lepas tu dia protect. And salah satu sebab I beli, sebab phone case yang sekarang pakai ni, yang free ni, dah kuning, dah tak elok. So dah kena bersihkan. Tapi I simpan lagi lah case ni. Tu je. Tunggu nanti video lagi satu sebelah ni, video unboxing dan gambar macam mana, fit tak untuk case ni. So check it out. Hi, Assalamualaikum, welcome back to my channels. Don't forget to subscribe, like, comment and share my videos. And today I would love to share a story about where I'm going today. Today I pergi potong rambut, and then I nampak satu claw machine ni dekat mall. Bukan mall lah, dekat macam tempat, macam apa bagi tu,
Pasaraya The Store dekat, kira macam mall lah, tapi mostly like biasa punya mall. Tapi dekat situ ada arcade, tempat arcade game. And then I pergi sana, I saja je nak pergi sana, nak tengok. Sebab tengok banyak ada orang panggil apa tu, claw machine. So kat sana ada satu claw machine tu Q Posket punya, which mean Q Posket ni adalah figurine macam tak kisahlah Harry Potter, semualah macam Harry Potter, Avengers, anime Japanese punya. So I try. Firstly I nak beli nak try yang Avengers Thor punya Q Posket, tapi asyik tak dapat. Lepas tu the last one I try, I dapat yang ini. Nampak tak? Ni I dapat yang Piccolo punya Dragon Ball. Lepas tu dia macam bila nak try lagi dia untuk yang Thor tu tak dapat juga. So I dengan my mom dengan seorang lagi tu, dia cakap it's okay, at least kau dapat yang ni. Macam kalau kat luar RM30, RM40 besar macam ni. Kalau yang ni I think I buy like RM10 punya token. So murah. So super lucky ni. Kat dalam mesin tu yang ada Alice in Wonderland. Kau tak silap yang Disney punya Q Posket. So I dapat yang ni. Walaupun I tak minat, tapi I dapat yang ni. So kita nak unbox apa maksudnya dapat tak yang sama, apa semua. Kita unbox dia. Ya. Alamak. Melekat. Okey. Ni pun melekat sebelah lagi ya. Aduh ya. Sengaja tau. Tak nak bagi ni. So dalam dia macam ni. Tapi I rasa ni yang murah punya. Tapi tak kisahlah murah pun. Tada! Ini dia punya dalam dia. Dia punya base dia semua. So kita tengok. Like seriously besar. Tak adalah besar yang macam gedabak sangat besar, tapi dia ni kita mula dengan dia punya base dia kot. Kalau selalu tengok dekat YouTube orang post untuk apa, oh dia buka macam ni. Okay, dia berlainan plastik sebenarnya. Ingat dia macam satu plastik besar kat dalam tu, tapi tak. Okay, dia punya base ni macam ni. Base biasa je. Bawah dia I think masuk macam ni kot. So dia akan stand macam ni. Okay, lepas tu sekejap. Then dia ada bagi macam untuk stand dia. So kita pasang. Ni untuk bagi dia diri. Balik je, betul ke ni? Betul ke ni? Tak boleh masuk. Dia macam menghalang untuk masuk. Okay. Mungkin tak sama saiz. So maklumlah dia apa panggil,
Murah punya kan. Ataupun di berlainan size. Okay, tak apa. Tu nanti tengok yang kaki dia, bahagian kaki dia, material dia PVC, so cantik lah. Dia tak mudah patah and then keras. Material dia keras. Pada kaki dia, kaki piccolo. So tak apa je. Dan lagi satu plastik ni kepala dia. So buka kepala dia. Ni pun kepala dia cantik lah, badan dia. Dia punya ni bagi I cantik lah. But setengah macam ada lagi putih-putih kan. But this one nice. This is the piccolo. Please focus, please focus. Focus. Okay. Alamak. Okay, ni lah. Ni piccolo. Dia punya ni. Badan dia. So, kita sambungkan. Jadi macam ni. Lepas tu, untuk sambungkan ni balik, so memang I nak satu untuk letak dekat meja ataupun bilik sebagai decoration. Nice. Okay. Lepas tu I ada beli satu phone case untuk Samsung S20 FE. Banyak kedai kot pergi, tapi kebanyakannya tak ada, tak jual. Tak tahu kenapa. Dia macam tak kasi I beli kot. I also don't know why. Sebab susah nak cari. Lepas tu kalau jumpa pun macam yang soft case punya. So kejap, I beli yang macam ni. So gambar with bears paling kira antara comel. Lepas tu dia keras. Tengok keras. Then tebal. Lepas tu dia boleh protect kamera. Sebab I kan jenis apa orang panggil ganas pakai. So lebih satu je. Tada, cantik.
tidak susah nak cari. Yang ada pun selalu sekarang S21. So I think that's all for today. Don't forget to subscribe, like, comment and share my video.